Hello, Pengan. Dia mengingat ada Obaya Mai. Maya mengapa ya? Hello, Vera. Peace, Singsuri. Oh, ya. Singsuri. Tunggu orang tinggal di Ibadu. Kalau nak tahu ni nak. Sungir Pengan. Ya, orang. Ya, cak ni. Yang cak ni dengan ni rak bahad alda. Cak pet pet itu nama Mia. Jasmina baci. Saman pakai cina tu. Ya, kemana kan malik rara? Aru ancam pakai cina. Ancam pakai cina nono. Aru cian mang. Aru itu. Aru baci mang. Malik semua ni. Aru baci. Aru ya ada pamong ni saduk pun yang ni. Ayo, aku dah lama tak ada. Hai, lema cingai ko cak nak tap mian dek. Pengang. Nak tap. Ancingan air pengang. Nasi mangpai benda aku deh. Di mana kita menaik kan? Kalau nak tuk jalan orang berdungan yang ini dah mai dah. Kau bangun, kamu bisa buat kena. Tapi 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 yang tu. Yang tu. Tapi saya tu yang tu. Oh, yang tu. Saya dah udah cak manjuk, peng manjuk. Saya tu nok cie, nok ma. Nok, nok. Nok. Saya nok mo. Nok. Kau nok mo. Saya nok oktalinya. Oktalinya, ha. Gui cie ni mo kucing kecik tu. Ia ni gui cie je. Siung ini satu kencok. Saya buat satu kali cik fermi tu pakai ni. Kau cak, gui. Lemon. Nak tuk tuan semua aja ni ni siung ini yang. Aru ya, Mr. Krum. Ada sebut. Tuar si ada wah. Ini kok kan? Ya, Simpan, Milikson, Simbert. Ya, orang sini dua orang. Satu panah ya. Tahu deh cende reply ni ku tak nak tak minggu. Aru ye, bapun dongnya. Ada dongnya? Banyak macam apa? Nasi mana ronas kuder, babu mo. Ia nak kuder, ia nak kucing ada ruan dengan mana. Percabungan angama ia nak koronat deh. Deh mana kusak cianga gaduangin misuat nama. Niga met nama sisa. Niang nak temat ian. Oh, cepak ah. Ia kusak guna gadu gadu. Ya, ni boh nekam mah. Yang tu nak tuk tuang. Nekat yang apa nak tuk orang ko? Cuni, cuni. Ya, nak tuk orang. Ya, building tu deh. Kacau mana? Bicongan chair gemukot naya. Yang tu gari tu na. Yang tu nengah urua. Piknik cak gubarang bawa. Hoi, hajar sana. Aduh ya nokki saya bawa ikut bah hajar sa. Nampak tahu cumi rusak bawa dek semua. Nampak cinga bang ni roti rujan ni keman. Gede. Kumi atas cinga demo. Tahu deh riang pelik ngahar pingrang. Yang dolong, saya rombok nak cengah. Dolong kerana cok.
Ya kata ba ari yang nama nak kon ichi na tu selgo ba kona. Ya ramad ma. Jo jo ye. Rai bude TikTok sa yan. Sal pet petai ba samu. Yan junction ya thura rama ya rongram rama singa da ode rongram sibang ki anna tam ya ya kari jam ya ya rongram sibang ki ang jo kopeng na songtang chi Cangcibang mandi. Sakatam tu masa sakatam. Sakatam. Ham. Ham. Kalau saya di macin mah. Hey, masa siapa ya? Iya. Kalau ye driver. Driver babu tu masa sakat. Yan ganol dolong. Ganol dolong ganol. Gari jamu air pinggang. Lihat bu. Itu pas kenamu. Dak pelisku. Ni sumai. Jamu datang aja. Kuni sumai. Mana yang mana?